Okey geng, assalamualaikum. Ini Sam sampai rumah. Hari ni aku nak unboxing parcel kalau ikut alamat daripada Kelang ah. Postcode dia 42100 dekat JMT, okey. So, aku nak buka. Kalau ikutkan dalamnya ada 2 biji kamera Legend. Kalau campur 2 biji ni, harga dia 20,000 lebih masa dia keluar dulu. So, packing dia macam ni. Okay. Kita nak tengok. Alright. Satu. Ni aku cari bateri. Tangan aku sebelah sakit. Dua. Kamera yang tak apa berat pun yang rasa sakit nak angkat. Ni tiga. Okay. So, aku nak buka dia. Yang lain tak ada apa-apa. Dia tak ada surat apa-apa pun. Okay. Aku buka yang ni dulu. Masa aku tengah live, kalau hampa ada soalan fotografi atau nak sembang dengan aku, hampa boleh type. Okay, insyaAllah aku jawab. Kemudian let's say lah aku tak jawab, tak layan dan sebagainya. Kalau hampa ada soalan nak tanya, nak bersembang pasal apa-apa berkenaan tips ke ilmu fotografi ke, ataupun barang-barang nak kena servis dan repair, apa WhatsApp aku 017-599-9914. Jangan call, jangan pakai mesej biasa. Memang aku tak jawab apa mesej dalam bentuk WhatsApp, baru aku jawab. Tu style aku. So yang dia hantar sini adalah Nikon D700. Kalau ikut physical body dia lawa. Kalau kata dia punya getah ni cantik lagi, getah ni tak cantik. Kalau lekang, biasa tu. Ni tak cantik, ni tak cantik. Kalau getah dia masih cantik, aku boleh bagi markah 9/10. Disebabkan getah dia tak cantik, kita bagi 7 ataupun 6.5/10. Okey. Aku nak tengok. Kedek aku satu bateri je ke? Oh, sorry. Dia bagi dua. Sebaik. So, bateri dia dua-dua, bukan original. Bateri third party. Bateri third party ni memang aku tak suggest. Tapi kalau hampa nak pakai, dah 2024 nak pakai, pakai lah. Okay. Nasib tak baik, kamera kita jahanam. Nasib tak baik, bateri sahaja jahanam. Yang tu je. Kalau hampa dah pakai 6 bulan ke stone, dia okay lah. InsyaAllah okay lah. Bateri dia pun ada nama weh. Okay, on the battery 2024 Nikon D700. Boleh beli tak boleh beli? Lagi satu ni berat. Oh, tangan aku sakit nak angkat. Okay, boleh beli. Pasal apa kata boleh beli? Okay, harga dia dah jatuh. Dulu masa mula keluar, harga dia RM8,888. Okay, masa mula aku beli dulu kan, mahal. Okay, lah, hang boleh dapat dalam harga RM1,000 plus minus. Maksudnya atas RM1,000 boleh dapat, bawah RM1,000 boleh dapat. Okay, kalau hampa dapat orang kata atas RM1,000 ke bawah RM1,000, harga dia memang jackpot. Kalau katakan orang, kalau katakan body ni masih cantik cun dan sebagainya, let's see, kalau katakan dia nak jual RM2,000, RM3,000 pun tak ada masalah. Tapi bukan semua zaman lah yang appreciate barang-barang vintage. Okay, sana macet. Kalau full set, meja rosak tak boleh nak buat. Kalau dia minor boleh buat lagi. Okay, so far kamera dia berfungsi. Kita buka lagi satu. Oh, aku tangan aku orang problem sebulan dah weh. Nak angkat dia cukup sakit. Macam dah aku dah buat. Makan ubat, urut, buah minyak, tak hilang-hilang.
sama-sama ada tips yang boleh tolong. Ayah ho. Wow. Gila lah, Sat. Masih kau buat macam tu. Empun nilai ni hari weh. Biar betul. Macam bau keluar pada kilang. Gila kau lawa. Getah bawah dia jadi tak cantik. Getah bawah dia jadi tak cantik sikit. Tapi yang ni lawa. Lagi makan durian. Minggu ni. Alamak, minggu ni makan dah. Minggu ni hari Senin. Kut, malam. Okay, kita buat tepi dulu. Pasang Nikon D3 yang dia bagi ni. Okey. Nikon D3. Alah. Ini yang menakutkan. Okey, memory card yang ni dia tak bagi bagus eh. Yang ni dia pergi bagi memory card, dia bagi 2 biji memory card weh. Kalau rosak hilang aku tak ganti. Jenuh. Memory card yang dia hantar 8 gig. SanDisk. Ni adapter. Ini adapter. Okey. CF card sebenarnya teknologi dia lebih padu daripada SD card pada zaman dulu. Okey. Zaman dulu dia sebab dia susah nak rosak, kemudian let's see lah bila data hang hilang. Mudah nak dapat. SD card susah sikit nak dapat, tapi untuk 2024 depa dah banyak pakai SD card dah. Should be tak ada problem lah kan. Sebab aku tak biasa kena. Jadi tak sure. Bila boleh rasa saka. Nak rasa saka. Bawa main kamera je lah. Bawa main kamera. Bawa main duit. Settle masalah. Okay. Ada gambar? Oh, lagi leceh bila dia ada gambar. Takutlah gambar-gambar sensor yang tak sepatutnya aku tengok. Jadi sebelum bagi. Sebab tu aku kata. Sebelum hantar kamera. Tolong ambil balik. Memori card. Macam bateri tak apa. Okay. Sebab dua-dua ni dia nak ikut. Dia nak suruh aku buat shutter. Okay. Kemudian aku beritahu kat dia yang ni sebaik-baiknya servis dahulu. Servis dahulu. Itu kita chat. Kalau tekan betul-betul dia problem. Baru kita tukar. Kalau tekan dia tak problem. Nak tukar buat apa. Contoh macam tu lah. Okay. Alright. Dia masih boleh berjalan. Bawa manual. Okay, yang ni mungkin ada isu. Tapi nak atas dia rosak tu, hampa tu. Bergerak. Yang ni bergerak. Itu dia punya besi aperture ni. Ni pun bergerak tu. Nampak? Ha, so kena buka, kena check dia. Okey. Sebab tak syok kadang-kadang. Okey, contohlah hang buka, hang buka servis-servis belok. Hang nak tukar apa? Hang buka servis-servis jumpa. Okey, yang ni 300, yang ni 500, yang ni 1000, yang ni 2000. Kita beritahu kat owner, owner kata on, baru kita buat. Owner kata tak on, kita tak buat. Okey, mudah macam tu. Alright. So 2024 boleh beli, tak boleh beli. Memang boleh beli. Dua-dua body ni aku biasa pakai. Body ni sangat padu. Body ni sangat padu. Tapi favourite aku sebenarnya dia ni. Okay. Dia ni after tuning, dia memang boleh big D3. Tapi kalau D3 dah tuning, lagi padu pula kan. Okay. Kemudian dia ringan sikit. Dia ringan sikit. Habis tu dia kena dengan jiwa aku. Bukan kata dia ni tak okay eh. Dia ni sangat best. Tapi dia ni lepas tuning boleh big dia ni. Jadi aku dulu aku banyak bawa dia ni. Dia ni aku jarang nak bawa, jarang nak pakai sangat. Okay, disebabkan dia berat sikit. Okay, tapi syok lah. Macam yang ni, hang pasang battery grip.
pasang bateri grip, dia masih ringan berbanding dia ni. Ada beza situ. Kemudian shutter frame per second. Bila hang pakai bateri grip, hang akan pakai 2 biji bateri ni. Hang tak cukup laju. Kalau kata nak laju lagi, macam tu juga dengan model D800, D850, D700, D600 aku tak sure. Okay. D300 boleh. Hang kena pakai bateri yang besar ni. Pakai bateri yang besar ni masuk kat dia ni, kat bateri grip, dia akan lagi laju lagi power. Pelan-pelan, pelan-pelan bang. Benda tak galut pun. Okay. So, 2024 memang boleh beli. Dia ni harga second hand. Harga second hand dia, daripada $1,500-$2,000 ke atas. Kalau katakan $2,000 ke bawah, cepat-cepatlah beli. Okay? Ha, takat tu je aku boleh kata. Dia 10 frame per second, full frame, memang best. Dalam megapixel, dua-dua ni sama. Focusing point, dua-dua ni sama. Tapi motor dia sedikit berlainan. Sensor dia macam sama tapi lain. Okay? Focusing point dia sama. Tapi focusing motor dia lain sikit. Siapa yang pakai, dia tahulah. Okay? Dulu yang ni mula-mula baru keluar dalam $15,000 plus-plus. Ada yang main harga sampai $18,000. Dia ni dulu baru keluar dalam $8,000 lebih. Okay. Tak tahu kalau ada orang biasa beli sampai $9,000. Dia turun harga sampai ke dalam $7,000 macam tu. $6,000 ke bawah, aku tak sure. Masa baru. Okay. Dua ni memang padu gila. Okay. Hang nak ringan ambil dia ni. Hang nak berat ambil dia ni. 2024 memang boleh pakai. Sebab dia susah nak rosak. Dia susah gila nak rosak. Bukan kata model ni. Yang mana-mana model Nikon susah gila nak rosak. Kemudian, siapa-siapa yang ada Nikon D700 vintage, okay? Siapa-siapa yang ada body ni, okay? Kalau katakan, nampak jangan tunggu rosak. Yang tu aku nak pesan. Macam kita, jangan tunggu sakit baru nak jaga. Sama konsep, kereta, motor, jangan tunggu rosak baru nak buat. Okay, maintenance dia setahun ataupun 200 kali jaga. Kemudian kalau nampak nak tuning, D700 aku boleh tuning dia kau-kau. Dia ada level 2, 3, 4, 5, okay? Cuma dia ni sangat best. Sebab aku pakai body, biasanya body yang aku pakai, aku akan buat yang extra kau. Okay? Cuma beza harga lah. Apa perbezaan dia? Okay, bila tuning, autofocus hang jadi lagi laju. Hang punya gambar, indoor, outdoor, pagi, petang, siang, malam, white balance, tak payah nak risau. Color tak payah nak risau. Selain autofocus hang jadi laju, warna hitam. Hang punya detail, texture, biasanya gambar akan jadi blur, hilang sikit. Detail hang akan jadi lebih nampak. Okay? Kemudian ISO hang boleh pump lagi tinggi ya. Let's say lah, contoh begini saja kita sembang ISO 6004. Biasa pakai noise banyak. Bila hang buat, okay, bila hang buat, hang noise akan jadi kurang, bukan hilang. Hilang terus tipu lah kan. Kemudian saja lah kata, hang pakai 1000. Pakai 1000, noise hang akan dalam 20%. Contoh, lepas hang buat tuning. Lepas hang buat tuning, noise hang hampir-hampir nak hilang ataupun hilang. Bergantung pada level mana yang hang pakai. Okay? Dia ni kalau tuning pun sama, akan jadi super-super padu. Siapa yang ada tak biasa servis, hantar servis, jangan tunggu rosak. Sebab once hang tunggu rosak, kos hang jadi lagi tinggi. Silap-silap tak boleh nak buat. Ataupun jadi macam, contohlah kalau kos jadi $3,000-$4,000, contoh. Okay, macam body ni kan. Datang jadi $3,000-$4,000 lebih, hang cari body lain. So, maintenance dia, hang jaga. Kalau hang tuning, memang sangat-sangat best. Siapa-siapa yang tak cukup bajet nak tukar kalau mirrorless baru, sistem baru, banyak pakai duit apa semua, so, jaga je maintenance. Sama konsep kereta, motor dengan diri kita. Sebelum sakit, jaga. Kalau kata nampak dah sakit, baru nak jaga. Jangan nampak-nampak dah sakit. Apa ni? Abang nak tanya, bateri grip boleh lajukan autofocus ke? Bateri grip dia tak boleh bagi laju autofocus. Mana kamera pun dia tak bagi laju autofocus. Cuma frame per second. Frame per second dia kena dengan bateri dia. Kena tengok model. Kan? So, bila bateri satu, tambah jadi 2 biji, itu yang menjadikan dia boleh laju lagi. Nak confirm lagi, tengok model kamera kita. Habis tu tengok dalam Google ataupun dalam menu book, dia akan beritahu. Okay, bila hang pakai bateri grip biasa, dia masuk dengan bateri biasa, okay, katakan daripada 5 frame, dia jadi 7 frame. Contoh. Okay? Kemudian, bila masuk dengan bateri besar, dia ni pula ke dia ni, dia boleh jadi 9 frame. Contoh. Benda tu semua ada teknikal. Kalau katakan kita nak buat, tak boleh. Okay? Ada soalan lagi ke? Kalau tak ada soalan, aku nak tutup live ni, aku nak upload video-video ni ke dalam channel yang lain-lain lah. Okay? Ingat, siapa-siapa yang nak servis, nak repair, nak tanya pendapat, DM aku, DM tak jawab, berwasap 017-599-9914. Jangan call, jangan ada message biasa, jangan ada call dalam bentuk WhatsApp. Memang aku tak jawab. Apa message dalam bentuk message dalam WhatsApp. Tu je syarat aku. Okay?
So tak ada soalan dan sebagainya, aku nak sambung buat kerja. Okey, ciao. Bye-bye. Assalamualaikum.